Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Hari ini kita akan mulakan siri live kita seperti biasa sebelum berlakunya peristiwa banjir, eh? Kerana saya merasakan bahawa hari ini politik tanah air kita semakin haru biru dan banyak yang menghubungi saya, meminta saya untuk meneruskan penjelasan-penjelasan, begitu juga dengan pencerahan-pencerahan terhadap isu-isu semasa yang hari ini terlalu banyak isu yang uh, tidak terjawab, eh? dan terlalu banyak berita-berita palsu yang berada di luar sana. Eh? Ada yang kata nak buat kabinet reshuffle dan sebagainya. Eh? Yang saya rasa Suka tak suka kita kena memberikan Pencerahan yang betul Kerana ramai juga yang mengharapkan Berita gembira Bahawa Dato' Sinajib akan Diangkat sebagai uh, Menteri Ekonomi dan sebagainya Benda-benda eh. uh, yang tahyul ini Sesedara berlega di uh, Di ruangan Politik negara kerana Tidak ada Tidak ada pencerahan sama ada benda tu betul atau tidak Jadi suka tak suka saya kena balik Buat kerja asal saya Iaitu memberikan pencerahan kan? Eh, keadaan banjir Walaupun uh, Kita tahu bahawa Sekarang ni di sebelah Johor pula Sudah mula Maknanya dalam masa 1-2 hari lagi Kita akan ke Johor pula Untuk membantu mangsa-mangsa banjir Hari ni Tok Mak pun sudah pun uh, Berada di Berada di uh, Johor eh sudah berada di Johor untuk memberi bantuan kepada masa-masa banjir uh, Dan kawasan-kawasan uh, di uh, Seri Muda Macam tadi nampaknya sudah banyak tempat yang telah dibersihkan Ramai pihak yang membantu, ramai pihak yang memainkan peranan Alhamdulillah Alhamdulillah Maknanya kita dah uh, keluar sedikit daripada uh, Kegawatan akibat daripada musibah banjir ni di sebelah Selangor dan kita boleh memulakan balik misi penerangan isu-isu semasa begitu juga dengan apa yang dipanggil sebagai pencerahan terhadap sesuatu perkara yang berbangkit berhubungan politik semasa. Jadi bersama saya pada hari ini beberapa rakan-rakan yang hadir antaranya Saudara KK Saudara Asri sahabat kita dan Uh, kita mulakan. Silakan, Saudara Kaha. Assalamualaikum, Tuan. Um, uh, Kiki. Hari... Kiki, ada. <laughs> Nama kau Kaha-Kaha je lah. Aku <laughs> nak panggil Kiki ni mana? <laughs> okay. Hari ni, sehingga hari ni, Dato' uh, banyak kecaman terhadap Perdana Menteri hari ni. Apa ya. kami, Dato' adakah sokongan semakin meningkat? Ataupun sebaliknya, Datuk? Ha? Lalu banyak kecaman terhadap Perdana Menteri hari kecaman ini. Kecaman terhadap Perdana Menteri. Ya, saya Perdana... rasa sebagai seorang Perdana Menteri tidak sewajarnya lah beliau mengeluarkan kenyataan bahawa saya tidak terkesan dengan makian. Kerana orang yang mengeluarkan kenyataan saya tidak kisah rakyat panggil saya bodoh. Asalkan ikut SOP. Ini semua kenyataan-kenyataan daripada sebuah kerajaan gagal yang bagi saya uh, mempunyai apa yang dipanggil sebagai kulit yang tebal lah, eh? kulit yang tebal. Dan tak sepatutnya lah Datuk Seri Ismail Sabri mengeluarkan kenyataan sedemikian rupa. Eh? Sebab dia baru je 3 bulan lebih menjadi Perdana Menteri. Bagaimana dalam keadaan 3 bulan lebih saja, beliau dah tak kisah dah orang nak maki dia. Eh? Sebagai seorang perdana menteri, kita kena pastikan bahawa imej kita di mata rakyat sentiasa berada dalam keadaan baik. Eh? Kalau misalnya kita buat benda yang betul, kan? Eh? Dan akibat daripada kita membuat benda yang betul itu menyebabkan orang maki kita, kan? Eh? Yang itu, dia tak perlu kisah. Eh, contohnya macam Datuk Seri Najib. Eh, bila dia melaksanakan apa yang dipanggil sebagai GST, pada ketika itu memang orang kecap. Eh, sebab orang tak faham tentang sistem percukaian GST yang lebih efisien, yang uh, apa yang dipanggil sebagai self-policing, eh, lebih, lebih cekap, boleh mengurangkan ketirisan, boleh mengelakkan cukai berganda, boleh mengelakkan cukai bertindih Boleh mengelakkan daripada uh, black market Boleh mengelakkan daripada peniaga-peniaga melarikan diri daripada membayar cukai dan sebagainya Jadi dia memperkenalkan sistem percukaian baru yang sudah pun dilaksanakan di 160 buah negara ketika itu Sekarang dah 170 buah negara Dan akibat daripada pelaksanaan GST itu Memang kita berjaya mengurang, mengurangkan uh, perniagaan di pasaran gelap kita berjaya mengelakkan daripada peniaga-peniaga mengambil kesempatan daripada under declare dan juga melarikan diri daripada cukai. Kita berjaya mengelakkan daripada peniaga-peniaga memindahkan harga. Kita berjaya mengelakkan daripada macam-macam masalah. Dan kita berjaya meningkatkan sumber pendapatan negara daripada hanya lebih kurang 18 bilion melalui SST 2014-2016 lebih daripada 41 bilion 2017 meningkat kepada 43.6 bilion eh? So Hampir 30 bilion lah Setiap tahun peningkatan Hasil daripada GST kepada Daripada SST ke GST Perbezaan dia Jadi kalau benda-benda yang baik macam ni Orang maki kita Tetapi kita tahu benda tu baik untuk negara Okey Eh kita kita boleh Uh, tak kisah eh bila orang maki kita. Tapi kalau orang maki kita kerana kita gagal uh, mengawal menteri-menteri di bawah jagaan kita. Eh contohnya KJ dengan usaha dia untuk impose apa yang dipanggil sebagai booster booster shot. Eh Hari ni kita tengok Vice President Amerika sendiri, Kamala pun sudah mengatakan bahawa mereka yang berada di dalam hospital eh di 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 apa ni di Amerika semuanya fully vaccinated. Eh yang kena COVID ni. Eh? Dan Kamala juga mengatakan bahawa orang yang mati akibat COVID pun fully vaccinated. So takkanlah apa ni dengan pendedahan yang begitu ketara eh, Joe Biden pun mengakuinya tak faham lagi bahawa vaksin ni tak berkesan yang hari ini nak paksa orang kena booster apa ni booster shot eh hmm. ataupun suntikan yang kali ketiga ramai yang belum ambil booster shot kali ketiga ni dah mewajibkan pula untuk Orang yang nak pergi Apa ni Umrah ni Sama ada dia ni Vaksin Pfizer dulu Sebelum ni Siapa dah ambil dua kali Vaksin Pfizer Eh Tak perlu ambil Booster shot Hanya Sinovac je Yang wajib ambil booster shot Sekarang Kena ambil Kena ambil eh, Wajib lah Datangnya Dan sekarang kaki tangan awam pula semuanya menjerit-jerit eh, minta tolong tolonglah saya tak nak ambil booster yang keempat Ini apa ni dos penggalak yang yang suntikan yang keempat tapi dos penggalak yang kedua semua menjerit hari ni eh semua menjerit jadi perdana menteri tak buat apa-apa eh perdana menteri fail untuk kontrol dia punya menteri kesihatan ni jadi kalau kerana kelemahan kita Orang maki kita Orang hamon kita Kita kata kita tak terkesan eh? Maknanya kulit muka kita ni tebal lah eh? Minta maaf cakap lah eh? Tak sepatutnya kita sebagai Perdana Menteri Mengeluarkan kenyataan sebegini, sebegitu rupa Lebih baik Dia buat kenyataan yang macam itu hari Bila orang kecam dia uh, Tentang pengurusan banjir Kan eh? Dia mengakui bahawa uh, Kami ada kelemahan Kan eh? dia minta maaf. Okey. Orang boleh terima kenyataan sedemikian rupa. Kita pun tahu dia pun tak ada experience apa semua sekali kan. Eh? Ha, walaupun dia pernah menjadi menteri zaman Datuk Najib uh, menguruskan banjir 2014. Tetapi ialah dia bukan perdana menteri. Eh, dia bukan orang yang domain komander uh, eh yang mentadbir negara pada ketika itu. So boleh terima tapi jangan keluar ayat macam ini Ini penasihat, penasihat dia lah eh? Saya tak tahu siapa yang penasihat dia Dia ada banyak penasihat Saya mengharapkan penasihat-penasihat dia memberikan uh, Apa yang dipanggil sebagai Nasihat-nasihat uh, yang berani eh? Jangan takut dengan Perdana Menteri kita ni Dia manusia, makan nasi juga So kalau kita dilantik menjadi penasihat Bagilah nasihat yang betul bagi nasihat yang yang uh, jangan bagi nasihat yang yang baik saja eh? kalau kita duk duk jalan bodik saja bos kita ni lambat laun bos kita ni pun kegaung kan jadi pastikan bagi nasihat yang membina supaya bos kita ni lebih kuat ha, ini yang sepatutnya peranan yang dimainkan oleh penasihat ha, kalau dia asyik jack asyik ampu Ha, itu yang orang tak panggil penasihat Orang panggil punah sihat ha, Itu penting Okey Okey tu Bila Datuk sebut pasal SOP tadi tu hmm. Um, bagaimana tu melihat SOP yang tak konsisten Dan dua standard sekarang Adakah kena dasar kerajaan tu Atau pemimpin parti yang minta kerajaan Apa komen Datuk Minta maaf cakap lah Itu sebab kadang-kadang saya cakap Kenyataan yang keluar daripada mulut pemimpin-pemimpin kerajaan kita ni kadang-kadang keluar dalam keadaan mereka ni hayal. Eh. Kalau contohnya macam KJ lah eh, kalau dia tidak hayal. Macam mana dia boleh wajibkan contoh eh, mewajibkan orang yang nak pergi Mekah booster. diwajibkan mengambil booster shot. Kalau orang tu nak pergi Mekah, time tu baru dia ambil apa ni dosis pertama, dos kedua, baru baru selesai dos kedua, eh. Baru je selepas 14 hari baru dapat taraf fully vaccinated. Eh, belum 3 bulan. Belum 3 bulan, boleh tak booster shot? Tak boleh. <coughs> Jadi mana datang idea KJ ni boleh tiba-tiba mewajibkan booster shot. Jadi nampaknya bila dia keluarkan kenyataan tu dia tak berfikir. Lho. Contohnya arahan mula-mula Suruh ambil orang yang mesin Novak Okay, kena ambil booster shot eh? Kemudian Siapa yang nak pergi juga Umrah eh? Kena pastikan sebelum pergi Kena ambil uh, swab test S Semasa dekat sana Landing pun kena ambil swab test Tiga hari sebelum balik eh? Kena ambil swab test eh? Semua okay clear Bila nak balik tu tanpa dia kaji implikasi daripada kenyataan yang dia keluarkan. Eh, siapa yang balik uh, dua bulan selamat boleh buat apa ni uh, boleh pakai gelang eh. Ini, ini satu hal juga ni. Eh. Ini satu hal juga yang benda yang saya nampak dia dia cakap dulu, dia buat announcement dulu, dia fikir kemudian. Selamat. akibat daripada benda ni berlaku, maka Akhirnya Benda yang dah dia putuskan tu Dia tak ikut Contohnya Masa mula-mula landing Kepala terbang Tiba-tiba semua orang kena pakai Magnetize punya Apa ni Elektronik punya gelang Sedangkan Pihak yang mengeluarkan gelang ni Belum bersedia Kan Tak bersedia Berjam 3 jam 4 jam 4 jam 5 jam Kan Last sekali Dia kena Langgar Apa yang dia dah buat Dia kata ok tak apa-apa apa, apa. Pakai gelang biasa je itu satu perkara yang yang menunjukkan dia tak merancang dengan teratur. Kedua kita tengok dari segi apa ni orang yang baru balik. 3 bulan. Eh, 3 bulan. Balik-balik diwajibkan kuarantin di hotel. Eh masa orang ni pergi modal dia nak pergi menunaikan umrah saja. Dia tak pernah terfikir balik nak kena kuarantin kat hotel. Nak kena bayar RM250 hingga RM350. Satu malam. Satu malam. <coughs> kalau kuarantin tujuh hari dah berapa? <coughs> eh? Orang dah belanja dekat Mekah. Saya tahulah orang kalau pergi Mekah ni balik dia mesti beli buah tangan. Berapa duit yang ada dalam poket dia habiskan eh? untuk beli buah tangan. Balik-balik sampai port semua kena kuarantin dekat hotel. Dan kena bayar tanggung mengamuk lagi sekali. Sebab apa mengamuk lagi sekali? Sebab KJ tak merancang. Sebelum dia mengeluarkan kenyataan tu, dia tak boleh keluar kenyataan dalam keadaan hayat. Eh? Dia kena faham ada implikasi kewangan. Siapa yang nak tanggung implikasi kewangan? Adakah jemaah yang tiba-tiba kena tanggung implikasi kewangan akibat daripada dia membuat announcement tanpa mengambil kira tentang implikasi kewangan. Dah tahu jemaah balik dalam tangan kosong ni eh? kan? Eh? Kalau mereka, mereka mereka yang simpanan penuh lain cerita. Ah, itu pun lagi satu hal mengamuk. Bila orang dah mengamuk dekat airport, eh? tak puas hati tiba-tiba dipaksa bayar, dibatalkan. Okey, semua tak payah bayar. Habis yang dah online, orang-orang dah dah online dulu. Orang dah ni besok ni kawan-kawan kita yang travel agency akan buat bantahan dekat apa Maverick ha. Moven pack. Ha. Moven apa? Moven Ah Moven, Moven pick. Kan? Ha. Mereka akan buat bantahan. <coughs> yang mana yang ada duit ni, dia pun buki hotel. Lepas tu, dia orang kata free pula. Habis, dia dah bayar. Macam mana? Itu sebabnya, bila kita buat sesuatu perkara, kita kena pastikan kita kena rancang dan plan well dulu baru kita boleh jadikan ianya satu polisi. Nah, kita tak boleh buat dulu fikir kemudian. Dua belas sini boleh. Aku pandang kamera kat sempat ni. Ha so kamera belas ini tak boleh aku masuk. Ha. Okey? Okey. Okey. Jadi ini antara benda-benda yang saya nampak a uh, SOP ni ada sikit double standard lah. menteri-menteri ha, yang baru balik dari luar negara boleh pula turun ke lapangan kan nampak laju je dia orang cepat je dah ada dekat kawasan-kawasan banjir alhamdulillah yang ini kita rasa bagolah tetapi tak boleh lah menteri boleh dapat sedikit keistimewaan rakyat biasa kan ada double standard lepas tu orang yang balik saya ambil contoh lah. Kenapa? Kenapa dia benci sangat dengan orang pergi umrah ni? Hmm. Eh? Saya yang sakit hati sangat Bila Dia mengeluarkan kenyataan Mengatakan dia menghalang Saya nak beritahu sampai hari ini Arab Saudi tidak menghalang Mana-mana jemaah untuk datang Ke Saudi Arabia Untuk menunaikan umrah Tak ada eh? Tetapi hanya Menteri Kesihatan Malaysia Tidak membenarkan rakyat Malaysia Untuk Menunaikan umrah kalau pergi ke Arab Saudi, nak pergi konsert ke Saudi boleh. Eh? Nak pergi urusan perniagaan boleh. Tapi kalau pergi umrah tak boleh. Ah ha, benda ni KJ perlu jawab. Adakah virus uh, apa ni, varian Omicron ni, ah ha, memang asal usul Yahudi ni sudah begitu bijak sehingga dia boleh mengenal pasti yang mana orang Islam eh, yang itu je dia serang jadi pakailah otak sebelum buat kenyataan-kenyataan sedemikian rupa eh? orang akan petikaikan bila orang petikaikan orang akan cakap ini menteri daripada UMNO kenapa UMNO buat macam ni pada rakyat itu sebab pandangan saya pada Datuk Seri Zahid Datuk Seri Presiden kita kena tegas lagi awal lagi saya cakap Bila kawan-kawan yang kianat pada parti Bila parti putuskan Tak nak kerjasama dengan bersatu Tetapi mereka eh, Yang menyokong Muhyiddin Yassin ini Masih nak meneruskan kerjasama Patutnya ketika itu kita dah Pecat dia orang lah, Senang cerita Ataupun kita dah Mengambil tindakan display Gantung dia orang Kalau kita gantung dia orang ni At least kita dah disassociate ourselves dengan mereka. Biarlah kalau AMNO menjadi pembangkang, tak apa. Menteri-menteri daripada AMNO yang yang pro bersatu ni nak jadi kerajaan, biarkan. Tapi biar AMNO kena ada firm stand. Kalau tidak rakyat tolak menteri-menteri AMNO -menteri yang yang hari ni, yang membangkitkan kemarahan rakyat macam KJ ni bila rakyat tolak tu Sekali dengan UMNO dia tolaknya Dan ini akan memberikan impak yang besar Jadi benda ni kena di, di, dibetulkan Tidak boleh ada double standard Okey, soalan lain okey apa berkenaan dengan masih lagi umrah tu? Ya. Yeah. Adakah anak-anak kapal dan juga kapten juga di kuarantin? Ah itu kena tanya KJ lah. Na, sebab saya, saya tak pasti nak kapal dengan <ART> dengan dengan kapten. Ha, Tapi tak bunyi lagi lah kan? Saya tak pasti. Ha, benda je, je. tak pasti kita jangan cakap. jadi dia, dia, jadi dari uh, tadi uh, Dato' ada sebut tentang KJ Kluster uh, masjid, umrah dan sebagainya mm. kan Jadi adakah Dato' merasakan Ini juga uh, tak jauh beza dengan ke Semasa kebenaran Muhyiddin uh, Mempolitikkan uh, Isu-isu uh, virus ni so Ini pada kat, pandangan Pada jadi pandangan, pandangan saya simple lah eh. Pada si pandangan saya simple kan, okay, pada, apa, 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 apa? Semua Perkara-perkara yang berkaitan dengan Angka-angka covid ini Hari ni bagi saya dah tak perlu lah eh? Kenapa nak kena Umum angka-angka e covid ni lagi Dia sendiri Mengatakan bahawa kita ke arah Endemic So kita kena hidup bersama dengan covid ini ini apa yang dia dah sebut. Ketika Datuk Seri Ismail Sabri sudah pun menjadi Perdana Menteri. Tapi bila orang desak Datuk Seri Ismail Sabri untuk bubar parlimen. Eh? Bila beberapa kerajaan negeri sudah hari ini nampak tidak stabil, eh? Sudah ada kemungkinan contoh macam Johor. Johor hari ini 28 27. Setelah kematian Osman Sapian mana dalam keadaan 28, 27 Kalau katalah ada dua orang demam Habis, kalah Setiap apa yang nak dibawa ke dalam Dewan Undangan Negeri Untuk diputuskan Boleh kalah Jadi Kerajaan Negeri Johor tidak boleh ditakbir dengan dengan sempurna Jadi itu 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 juga Menyebabkan ada kemungkinan besar Eh, ada kemungkinan besar perlunya diadakan pilihan raya negeri. Perak pun berada dalam keadaan yang stabil. agak tidak stabil. Kedah pun sama. Berada dalam keadaan tidak stabil. Kerajaan ni Kedah ni dibentuk kerana masih ada dua orang wakil rakyat daripada UMNO yang menyokong. Cuba kalau dua orang ni tarik diri. Habis. Hmm. Lingkup. Jadi atas dasar tu saya nampak eh. Benda ni dimomokkan. Sedangkan kajian yang yang kita kita baca jelas menunjukkan varian Omicron ini dia lebih mild berbanding dengan varian lain termasuk apatah lagi Delta. Dan dia ni mempunyai sifat menguasai. Jadi bila datangnya varian Omicron ni, dia menguasai, dia dia take over penularan delta sekali. Maknanya dia dia akan membiak dengan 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 uh, cepat dan dia akan take over sekali. Ha? Siapa suruh kau haramkan ivermectin? Hmm. Kenapa tak menggunakan hydroxychloroquine dan banyak ubat-ubatan lain termasuklah abatusaudara saudara dan sebagainya yang boleh digunakan untuk menguatkan imun sistem, menghalang apa ni Corona ni Kenapa perlu sampai ke tahap Bila dia buat uh, Apa ni Research eh, untuk, untuk melihat sama ada Bagus ke tak bagus Ivermectin, Ivermectin ni Kenapa menggunakan hanya 3 miligram Kenapa Tindakan itu sendiri menunjukkan bahawa KKM eh, KJ nak melihat Nak supaya Test ini gagal. Sedangkan doktor-doktor ni semua tahu bahawa nak ambil ivermectin ni kalau ikut berat badan macam aku dulu dekat 120 kena ambil 24 miligram. Ha? Orang yang kurus sikit dia ambil kurang. Tapi kalau 3 miligram memanglah hasil dia dia akan sama dengan orang yang tak ambil ubat. Hari ketiga dah baik. So kalau lah orang tak ambil ubat hari ketiga dah okey Maknanya benda ni memang tak ada apa. Selama hari ni berapa orang mati kerana accident? Ada pernah kita kurung kereta kita? Ada pernah kita hentikan daripada orang pergi menggunakan kenderaan? Tak ada. Betul tak? Kenapa varian bila bila COVID ni datang kita ni kelangkabut sangat? Itu orang yang dah cerita kita kena hidup Sebab benda ni mungkin takkan hilang Okey Sampai so, bila-bila Akan ada bersama dengan kita ha. Kenapa benda ni Nak kena dianggap terlalu serius lah Sehingga Semua benda tak boleh buat Sekarang sektor ekonomi pun dah boleh ditutup Apa jadi Nak tanya ni Orang yang mengusahakan travel agency Yang sudah pun membayar Kena ingat tau Dia tiba-tiba buat kenyataan Mengatakan bahawa 8 hari bulan Januari Tak boleh lagi fly Pergi menunaikan umrah Habis travel agency yang dah menerima deposit Deposit ni Dah bayar kepada Pihak Arab Saudi Hotel-hotel Yang menyediakan makanan Dah bayar kepada Saudi Airlines hmm. Untuk apa ni ni Ataupun Emirates Ataupun mana-mana lah hmm. Kan Penerbangan hmm. Boleh claim semua Tak boleh yang tak boleh claim, siapa nak tanggung? Jemaah dah tentu akan klik minta balik dengan dengan travel agency. travel agency. Travel agency, nak minta dengan siapa? KJ nak bayar? Nak tanya, boleh tak komisen daripada apa ni uh, penjualan vaksin ni digunakan sebahagian untuk bantu mangsa-mangsa kebodohan KJ? Eh? Huh? Yang terdiri daripada travel-travel agency ni Ni mangsa kebodohan eh, semua ni Kan ha? Kalau KJ cerdik Dia orang tak jadi mangsa Betul tak ha? Kalau dia orang ni dulu Tak kurung orang lagi ramai travel agency tak jadi mangsa. Lagi ramai travel agency masih hidup. Sekarang berapa ramai dah gulung tikar? Sekarang tikar pun dah hanyut dah. Akibat banjir. Nak gulung pun dah tak boleh. Tadi saya pergi melawat seorang mangsa. Eh? Ika getah pun nasib baik ada orang sumbangkan. Kerajaan kita faham tak keadaan ni? <tuh> Lepas tu, bila nak mohon bantuan, eh, bila nak mohon bantuan, kena pula ada gambar. Eh, orang panik. Air tiba-tiba naik macam ni, lah, tak sampai beberapa minit dah. Tiga, empat kaki lebih, lebih tinggi. Kau rasa ketika tu, dia orang sempat nak selfie? Kena ada gambar ketika kejadian. Ketika air berada dalam rumah. Eh, pakai otak lah. Kalau tak ada gambar ketika kejadian. Kalau dia boleh ambil gambar kemusnahan. Selepas kejadian pun cukup. Jangan. Dia orang ni kalau dia nak mencuri gambar orang lain. Boleh. Tapi kau jangan ajar rakyat menipu kerajaan. That should not be the way. Don't give wrong education. Ini eh, mengajar benda yang tak betul. Kau paksa orang apa ni eh ambil ambil vaksin kalau tak tak boleh ke sana tak boleh ke sini. Ha, orang menipu. Mana kerajaan kita mengajar kerajaan kita mengajar. Eh? Supaya rakyat menipu mereka. Ha, benda ni tak sepatutnya berlaku. Okey. Benda ni tak sepatutnya berlaku. Begitu juga, begitu juga dengan apa ni uh, apa tadi? Uh, gangguan tadi. Hmm, mengajar yang menipu. Ah, uh, mengajar orang menipu. Kau pergi kat ni macam ni ni eh, dulu, ni sekarang ni dah cak lah kan. Eh? Dia ada garisan. Kalau kau pergi masuk rumah, orang yang kata dia banjir tu, nak tahu betul tak betul. <tuh> Ada garisan tu. Pakailah water jet macam mana tu. Garisan tu takkan hilang kan? Sebab lumpur. Eh? Sebab lumpur. Memang takkan hilang. Eh? Lepas tu, kalau pun bersih macam mana pun, kau tengok pasu bunga dia. Mesti ada lumpur lagi daun-daun tu. Dari situ kita tahu rumah tu masuk air ataupun tidak. Kan? Tengok, pekakas elektrik dia. Boleh hidup ke tak boleh hidup? Macam tadi abang tadi. Radio memang ada. Nampak eh okey. Hari ni ada radio besar. betul abang. Radio ni masih ada lagi. Tapi kita dah tembak dengan water jet semua sekali. Memang nampak radio tu bersih tapi tak berfungsi. Memang ada TV besar TV dia tapi tak berfungsi. Dia terpaksa keluarkan duit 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 uh, apa ni dia tentera. Dia masa masa dia pencet tu dia, dia dia ada apa ni dipanggil graduity ke apa. Ha. Duit tu lah yang dia gunakan sekarang ni Terpaksa beli katil baru eh? Ha? Terpaksa beli tilam baru Terpaksa beli TV kecil baru eh? Ha? Kalau mesti ada gambar Ketika Ketika ni Sebab bila time berlakunya banjir Dah dalam keadaan panik Orang tak ambil gambar dah Pertama benda yang paling berharga dia ada Kereta dia eh? Ha? Dia bawa lari kereta dia Dia pergi tidur dekat Tol batu tiga Kawasan yang tinggi sikit. Bukan semua ada dekat PPS. Ada yang tidur kat masjid. Ceklah dengan masjid. Betul ke dia ni tidur kat masjid? Oh, masjid ya. ada ambil daftar siapa yang tidur sana? Jiran jiran apa. Ha. So permudahkan jangan perdana menteri cakap eh kita permudahkan tapi tak ada follow up di peringkat bawahan. Kita memang tak nak orang menipu. Kita tahu. Kita faham sangat. Tetapi permudahkan. Maknanya kalau dia boleh membuktikan dengan gambar-gambar selepas kejadian. Lain tu ada. Pasu bunga semua sekali penuh dengan selut. Eh? TV-TV semua penuh dengan tanah lagi. tak? Lah? Kereta. Macam mana nak tahu lah Sama ada kereta tu masuk air ke tidak. Kalau dia dah cuci bersih, memanglah tak nampak lagi kesan masuk air. Senang. Tarik si belt tu Tarik sampai habis Sebab bila dia basuh kereta Dia takkan tarik si tu basuh satu-satu ha. Dari situ kita boleh nampak Selut dia Ada kaedah lah ha. Okey Okay Okay betul um, yeah. Apabila keadaan Keadaan yang tak stabil ni Jadi ada ura-ura uh, Kedengaran uh, Benarkah kemungkinan akan ada rombakan kabinet apa baca politik Datuk sekiranya Rombakan ini berlaku Kalau ada orang percaya Ismail Sabri nak buat rombakan ni Aku tak boleh nak cakap apa lah eh? Sebenarnya Rombakan ni mengarut eh? Lepas tu Yang dia buat apa KPI 100 hari pun mengarut Apa guna kau nak buat KPI 100 hari Kalau kau buat KPI 100 hari Zaman dulu BN memerintah 61 tahun Kita menguasai kerajaan Bolehlah buat KPI 100 hari Sebab siapa yang KPI dia tak bagus Kita boleh buang Rina Harun ni bermasalah Kita boleh buang ha? Ini Menteri Pelajaran Razie Jidin Bermasalah Kita boleh buang Semayang Zabri boleh buang siapa Dia dilantik oleh 140 orang Yang melantik Muhyiddin Muhyiddin pun letak syarat. Eh? Ha? Aku bagi kau jadi Perdana Menteri dengan syarat. Polisi aku, kau kena ikut. Itu sebab sampai sekarang dia masih meneruskan polisi Muhyiddin Yassin. Aku boleh bagi kau jadi Perdana Menteri dengan syarat. Kabinet aku, kau kena kekal kan? Jadi buruk macam mana pun Menteri-Menteri Kabinet zaman Muhyiddin. Selagi dia tak dibenci oleh Muhyiddin Yassin Selagi itu Muhyiddin Yassin tidak akan bagi green light Untuk Ismail Sabri gugurkan sesiapa Habis kuat mungkin Ismail Sabri <coughs> akan diminta oleh Muhyiddin ni Untuk menggugurkan Zuraida Kamarudin Yang hari ni dah buat parti baru hmm. kan? Itu je Itu je habis kuat Jadi orang makan kabinet ni tak mungkin berlaku lah tu kan eh? Kalau lah dia buang Zuraida, dia buang katalah siapa dia nak buang? Rina. Rina. Dua orang ni buang, dah tinggal 112 yang sokong dia. Habis Ha. Kau ingat dua orang ni tak ada pengikut? Ada pengikut. Seorang lagi ikut dia orang, tiga orang. Dah tinggal 111. Okey. Jatuh kerajaan. Jatuh tak kerajaan? Jatuh. Kan? Jadi jangan mengarutlah cerita pasal rombakan kabinet Ada yang kata Datuk Seri Najib akan menjadi <laughs> Apa ni ah, Menteri Ekonomi Eh apa, apa standard Datuk Seri Najib nak jadi Menteri Ekonomi kepada Semayang Sabri Aku pun tak kalau dilantik menteri oleh Semayang Sabri Aku tak terima bro Kita kalau nak jadi Nak ambil jawatan menteri ni Biarlah kita ambil jawatan menteri <coughs> Di bawah seorang Perdana Menteri Yang mampu menerajui negara Yang cerdik Bukannya lemah Tengok tengok orang macam Syari Hamdan Anak muda yang berkaliber yang Boleh debate dengan baik Silap sikit Jawatan dah tinggi ketua perangan UMNO Malaysia Apa kejadah pergi terima jadi pengarah ekonomi Kepada Perdana Menteri Standard macam Amari Kau ketua perangan parti tau Besar tau Naik ketua pemuda UMNO Malaysia lagi Kau terima jawatan pengarah ekonomi Pada Perdana Menteri Dulu dia desak supaya KWSP diberikan kerana rakyat terkesan Sekarang dia pula keluar kenyataan Lepas dilantik menjadi pengarah ekonomi eh? Ha? Keluar kenyataan mengatakan oh, KWSP tak boleh dikeluarkan Usah tak image ke Syarif Hamdan Hari ni Syarif Hamdan Itu hari lawan dengan Xavier Jayakumar Xavier ni dah buat duit Ketika dia menjadi menteri Tengoklah dia punya Kroni pun kena tangkap Duit berjuta ringgit Dah masuk SPRM hari Itu sebab Xavier lompat pergi Menyokong Muhyiddin Nak menyelamatkan diri Sekarang Xavier Pasukan mana-mana lah, agensi kerajaan minta duit kat Kuala Lumpur. Aku dapat report ni. Semua dia bagi. Tak pernah tak bagi. Orang ramai minta duit bantuan banjir. Dia bagi. Dia bagi. Sebab dia dah buat duit ketika dia menjadi menteri. Dengan keadaan setidak-tidaknya. Bukan duit ni, bukan segala-galanya. Rakyat masih memilih. Ha? Kalau kita... Membela rakyat dan sebagainya. Rakyat masih lagi boleh bagi peluang pada Syariah Meldat untuk menang kali ni. Aku jamin. Ya. Memang dia potensi untuk menang. Tapi akibat daripada kenyataan dia backup Ismail Sabri. Hari ini dia dikecam teruk. Ini antara permata AMNO Orang yang boleh kita ketengahkan jadi pemimpin masa depan. Tapi kalau hari ni dia dah kena kecam macam ni apa akan jadi nasib dia kalau dia bertanding pilihan raya akan datang? Dia hadam tak? So berapa ramai lagi kita nak korbankan hanya untuk menyelamatkan Tengkuk Semai Sabri menjadi Perdana Menteri? Berapa ramai lagi? Semai Sabri kena fikir benda ni. Okay. Jadi, uh, tu Uh, parti dah memutuskan supaya diadakan uh, pilihan raya segera hmm. Tetapi Perdana Menteri, Selaku dan Presiden ni Seorang lihat untuk nak nak membuatkan parlimen uh. Jadi apa tindakan yang boleh buat oleh parti sekiranya Yalah. Dia apa senang apa? je Pertama sekali apa yang parti boleh buat Ialah Benda ni sudah pun dijadikan usul Pemuda UMNO Menegaskan bahawa kita nak pilihan raya disegerakan Eh, ha? pemilihan parti buat selepas pilihan raya. Dia kena ikutlah. Ini apa yang kehendak pemuda Amno, apa yang kehendak puteri Amno. Wanita Amno pun banyak, lebih daripada separuh. Nak supaya pemilihan ditunda selepas pilihan raya. Kita nak pilihan raya segera. Bila pilihan raya segera, kita boleh selesaikan masalah-masalah kebodohan kerajaan hari ini. Kan? Kita boleh selesaikan masalah adanya menteri-menteri yang tidak kompeten. Ya. Betul lah. Ya. Tapi masalah dia fikir kalau dia adakan pelery segera, mungkin Dato' Zahid boleh jadi Perdana Menteri. Mungkin Tok Mat lepas ni dah menjadi uh, ahli parlimen sementara menunggu Dato' Zahid ada ke mahkamah, Tok Mat pun boleh jadi Perdana Menteri. So dia tidak ada keyakinan pada diri dia. Kalau dia yakin, eh dia ada credibility untuk menjadi perdana menteri, dia tak ada bimbang. Dia boleh bubarkan parlimen. Malah dia boleh bincang dengan Datuk Zahid untuk dia kekal sebagai perdana menteri. Tapi dia tidak ada keyakinan. Dia tahu bahawa hayat dia sampai pilihan raya umum yang ke-15. Lepas tu habis dah masa depannya. So apa yang dia akan buat? Dia akan drag. Dia akan drag sampai 2023. Dengan harapan Dengan kedudukan dia sebagai Perdana Menteri Makin lama makin kuat Dan dia boleh mengambil alih parti Dan bila dia ambil alih parti eh, Dia boleh kekal sebagai Perdana Menteri Dia tak sedar bahawa ahli kat bawah ni Bukan rakyat biasa dia marah kat dia Ahli kat bawah dia pun marah kat dia Ayah ni dia tak sedar Yeah. Okey, menjawab. Okey, ya. Okey, tu. Ini tentang Ai balik tu. Hari, hari sekarang ni desakan makin makin kuat. Jadi kenapa Ai Citra 10000 ni sangat diperlukan oleh rakyat tapi kerajaan kali ni menolak permintaan rakyat? rakyat memang Macam mana ada... tak tolak Nombor satu zaman Mahathir Zaman <coughs> Muhyiddin kan? Eh? Dia orang ni dah Dah terlebih labu lah duit kita kan? Eh? Bond-bond -bon yang kita jual pun eh? Kepada asing Ini Foreign investor ni semua sekali dah jual dah bond kita eh? Bond kita dah tak ada nilai dah Kalau katalah kita nak liquidate asset Apa ni uh, KWSP Kita nak jual saham-saham yang KWSP beli kita akan jual Contohnya kita beli rm Kita akan jual dengan harga RM40 Bukan setakat ianya Tidak akan memberikan pulangan Untuk kita bayar dividen Malah yang pokok ni Yang pokok ni Akan hilang Tapi masalah dia orang tak explain benda ni kepada Kepada rakyat Itu sebab rakyat masih mengharapkan duit ini. Dan sekarang kita dah tak boleh pinjam Akibat zaman Mahathir dengan zaman Muhyiddin ni dah terlalu banyak kita pinjam. Eh? Kita dah ubah, kita dah pindah daripada 55% kita punya shilling uh, uh, hutang. kita berbanding dengan KDNK. Dulu 55, 54.5. Sekarang dah 60. 60 pun kita dah lebih shilling. So nak pinjam macam mana? Bila kita ni, kita kita punya Credit rating kita pun dah makin lama makin teruk eh? Bila kita pinjam duit pun Kalau orang bagi pinjam sekalipun Kita punya interest yang kita kena bayar Lebih tinggi daripada biasa So keadaan memang teruk sekarang ni eh? Dengan bursa saham Kalau lumpur kita hari ni Dah tinggal RM1,500 mata je Makin lama makin parah eh? Semasa beri macam mana pun tak mampu pun dia macam mana pun dia nak jadi Perdana Menteri. Jadi negara kena tanggung. Dan parti pun akhirnya terpaksa menanggung akibat disebabkan dia tidak mahu membubarkan parlimen awal maka pembubaran parlimen nah, ya, walaupun kita tahu sekarang banjir tapi tak ada masalah kita boleh bubar secara. asalkan sebelum 16 hari bulan ni eh, bila bila dah digazetkan pengundi baru ada pertambahan yang pertama je, 5.8 juta pengundi baru. Kita nak masuk pilihan raya, mestilah dalam keadaan kita bersedia. Eh? Kita pasti bahawa UMNO akan menang. Kalau sekarang UMNO, boleh kata, bubah parlimen hari ni, kita confirm menang. Tetapi kalau selepas pengundi-pengundi baru ni, diberikan mandat. Kalau parti kita hari ni, yang duduk dalam kerajaan, buat kerja bagus, orang muda suka. Hari ni orang muda cakap dengan kau kat dalam TikTok ni, duk maki kau-kau meh. Ha? Semua dah lagi teruk daripada aku lah. <laughs> lagi teruk daripada aku kitai ha, Mahathir dengan Muhyiddin dulu. <laughs> kan? Ha, kita nak relax. Di like. Oh, dia orang gagak ganti tempat kita. Ha. Nak buat di, macam mana? Jom, jom, jom. Semua dah jadi Fighter, Alhamdulillah tu memang alhamdulillah. Kan? Masalahnya ni kerajaan kita ni banyak benda buat benda yang tak betul. <tuh> Kalau kerajaan kita banyak buat benda yang betul. lah. contoh Ismail Sabri banyak juga buat benda yang bagus. Eh contohnya dia bagi Seribu RM1000 untuk mangsa banjir. Eh Ah dulu 500 je. Sekarang dia naikkan jadi 1000. Dia bagi untuk repair kereta 1000. Dia bagi untuk barang elektrik Berapa? RM2,000 RM2,500 Dia bagi untuk repair rumah RM500 Kalau misalnya kerosakan itu teruk Dia Kerajaan sendiri akan repair Nilai sampai RM15,000 Kalau rumah sekali ke gaung Dia nak bagi RM56,000 Maksimum Benda ni ada juga bagus Tapi jangan payahkan Bila kerajaan dah putuskan nak bagi Ikhlas adalah memberi ha. Ataupun kau letak siang-siang Kita boleh bagi 30 biji rumah je Kan Yang lain ni tak boleh nak bagi ha. Janganlah kau persukarkan Nak kena ambil gambar ketika orang tengah <coughs> Menyelamatkan nyawa dia Time tu lah nak kena ada gambar Betul Adakah kesan selepas kejadian Harta benda dia rosak Gambar tu tak boleh pakai Kan Dan kalau dah dah tahu musim banjir kalau dah banjir tu eh, Ada yang lebih atas kepala Nak simpan handphone kat mana Confirm handphone tu basah Kalau handphone tu dah basah Bukan semua orang ada bot Bukan semua orang ada pelampung Adakah semua orang boleh ada gambar Dan kalau dah tunggu lama Elektrik dah terputus Eh handphone ni sekejap je Dia punya hayat. Nak charge pakai apa fikirlah benda ni kan permudahkan macam Datuk Seri semasa cakap permudahkan tapi masalah dia saya balik-baliklah kalau misalnya parti minta supaya dia letak dia berubah dia tak boleh berubah maka kena bawa dalam perhimpunan agung kali ni eh kena bawa dalam perhimpunan agung kali ni desak supaya ada satu resolusi diambil. Ada satu ketetapan diambil oleh Pemimpinan Agong hmm. meminta Ismail Sabri membubarkan parlimen awal. Tapi janganlah sebut kita nak Ismail Sabri bubarkan parlimen awal. Tak boleh. Kena beritahu dia. Sebelum 30, 28 hari bulan Februari mesti bubar. Ha? Contohnya Aku beritahu Kalau ikut aku nak buat sebelum Sebelum 15 hari bulan Januari lah Supaya kita boleh menggunakan daftar pemilih Yang kita pasti eh? Yang kita pasti ha, Kalau Menteri-menteri sekarang ni buat kerja betul Buat kerja bagus Rakyat pun puas hati, orang muda pun puas hati eh? Bolehlah kita ambil risiko Betullah. Nak masuk pleo. Ya kita tak boleh gamble. Kita kena sure kita boleh menang baru kita bebarkan parlimen. Betul lah. Ha. Tadi kena faham eh bila kenapa dia orang ni beria sangat nak supaya ni. Supaya bila AMNO tu tak kuat. AMNO ni goyah. Maka mudahlah Ismail Sabri <coughs> pujuk AMNO untuk bekerjasama dengan bersatu. Dengan pas sekali. Kan ha, Barulah Pemimpin yang diangkat menjadi Perdana Menteri daripada UMNO Kalau tanpa ha, Sokongan daripada bersatu Tanpa sokongan daripada PAS Takkan jadi Perdana Menteri Maka dia seorang je yang layak jadi Perdana Menteri Senang je Tekan tu pun rakyat tak boleh fikir Betul lah ha, jadi kalau dah ada ketetapan Perhimpunan Agung Ismail Sabri Tak nak juga Maka Parti kena hadapkan dia ke jawatan kuasa Disiplin parti Ambil tindakan disiplin Dia Perdana Menteri Betul tak? Tapi dia bukan kebal Dia bukan kebal ha? Dia Perdana Menteri Ambil tindakan disiplin Kalau dia tak nak mengikut kehendak parti Dia nak ikut kehendak muhidi ha? Ambil tindakan disiplin Kalau terpaksa pecat, pecat lah Biar dia jadi Perdana Menteri. Lepas ni dia bertanding lah. Sama ada dia nak bertanding atas tiket bersatu ke. Dia nak bertanding atas tiket apa, parti kuasa rakyat abang dia ke. Pulang pada dia. Tak ada masalah. Betul lah? Ha. Kalau tak faham bahasa juga. Menteri-menteri besar Johor. Menteri besar apa nama Perak. Eh? Mengadap je lah ke bawah duli tuanku tu. Bubarkan kan. Eh? Ha? Bubar peringkat negeri. Biar negeri buat pilihan raya dulu. Ha? Kalau dah semua negeri buat pilihan raya dulu. Itu apa gambaran dia? Gambaran dia negeri pun tak menghormati. Keputusan yang dia ambil. Negeri pun tak percaya. Eh? Ha? Tak percaya. Dengan angka-angka yang ditunjukkan oleh KJ. Bukankah ini akan menampakkan lagi buruk? Betul Boleh buat cara mudah, boleh buat cara berbincang. Tak nak buat. Belagak, besar kepala. Kan? Sampai keluar ayat mengatakan bahawa dia tak kisah kena maki. Boleh tak ya? Mana boleh pemimpin cakap macam ni? Baru 3-4 bulan jadi Perdana Menteri, muka dah tebal macam kulit buaya. Mana boleh macam tu? Kan? Si tumpuk tu cukup lah seorang ada si tumpuk tu Janganlah tambah lagi yang kedua Okey okay. okay. Ya, um, Berkaitan dengan bencana banjir tu tadi Yang dia tersebut tadi hmm. Yalah uh, sejak yang baru-baru ni Kejadian banjir luar biasa Air pasang luar biasa dan lain-lain lah uh, nak sentar ni sikit tentang kenapa tindakan kerajaan pun luar biasa Maksudnya dari segi bukan kata kerajaan tidak bantu tetapi dia punya turnaround time. Turn time Pada ketika kejadian uh, Tindakan kerajaan tu Sangat perlahan, sangat lambat Sedangkan banjir ni bukan pertama kali berlaku Kita dah ada pengalaman lalu kan? okay. kali. bab ini kita tak boleh Salahkan kerajaan hmm. Kita tak bolehkan salahkan kerajaan pusat Kita tak boleh salahkan kerajaan selangor Kita tak boleh kerajaan negeri lain Kita salahkan, kena faham hari ni Eh, ha, itu yang Sebenarnya kenapa Freemason ni ataupun <laughs> Uh, gang geng illuminati ni nak mengurangkan penduduk dunia. Eh? Dan 2011 lagi Bill Gates dah kata the only way to solve this ozone layer punya problem. Kita punya lapisan ozon ni makin lama makin tipis. Ialah dengan mengurangkan populasi dunia. Eh, du, du, kita ada lebih kurang 6 hingga 7 bilion dia nak kurangkan Uh, populasi dunia ni kepada hanya 500 juta, juta orang. Juta. Ha, ini agenda Illuminati. LA, agenda apa ni Freemason. Ha, cuma bodohnya Bill Gates ni <laughs> dia sebut. So benda ni ada dalam suat khabar muka suat depan. 2011. Dia sebut. Dan dia kata the only way to control the population is via vaccination vaccination tapi aku baca lagi kan ada orang kata dia dah sihat keluarga dia supaya jangan ambil vaksin ada kita wow eh saya terketawa lebih sikit dia kata sekarang dah tak boleh dah sihat dah biarlah dia orang ni kan ah uh, sebabnya kalau Dulu sihat-sihat Lepas ambil dos uh, Dos uh, penggalak pertama Dia kata dah tak boleh nak buat apa dah uh, Dah ambil dua dos nak Nasihat pun tak boleh Jadi kita galakkan saja uh, Dia tapi jahat lah dia Dia kata Dan <tuh confusion> keluarga dia seorang tak ambil Jadi lah dia lah puan dia bapak dia Nakal lah nakal <Gat>. apa pun cakap diri dah lagi dia uh, ni. aku tu tentang <gat>. apa ni tender time tu kan baga baga bagaimana macam menangani isu banjir. Ah dia macam ni kita B tak boleh salahkan Datuk Seri Ismail Sabri, tak boleh salahkan Nadma, tak boleh salahkan semua orang. Okey, disebabkan lapisan ozon kita dah makin tipis ni eh. itu yang agenda untuk mengurangkan penduduk dunia tu eh melalui proses vaksinasi. Apa yang saya nak sampaikan ialah Hari ni keadaan dunia ni dah teruk eh? Kita punya lapisan ozon ni dah tipis Menyebabkan global warming Sehingga kan di, di kutub utara pun Dah sampai ke 40 degrees Celsius Malaysia pun kadang-kadang tak sampai 40 degrees Bila iceberg semua melt Apa jadi? Eh? Memanglah Air tu melimpah Betul lah. Jadi kena faham di Malaysia ni kita sudah mengalami pengalaman taburan hujan selama 3 bulan dalam masa 2 hari. Dan kita dah melalui rekod baru 6 bulan punya taburan hujan 3 hari punya hujan lebih sama dengan 6 bulan. Dan hari ni 1 tahun punya hujan juga dah turun dalam tempoh 3 hari. Siapa pun jadi kerajaan Persiapan untuk untuk buat tambatan banjir macam mana sekalipun Tetap banjir itu akan berlaku eh? Banjir itu akan berlaku Manusia panik biasa Tetapi Bila kita dah melalui proses bencana alam di Selangor Dan kita dah tahu eh, Taufan yang uh, melanda Vietnam uh, akan akan ke akan menghala ke sini eh dan selepas ni akan berlaku lagi 20 hari bulan nanti dijangka akan berlaku sudah ada ramalan eh? kita sepatutnya lebih bersedia eh? jadi semua pihak kena mainkan peranan eh? bersiap sedia untuk menyelamatkan kawan-kawan kita ha, ini penting bila bab banjir ni ini Allah Taala punya kerja Eh, kena faham bila Allah Ta'ala turunkan bala tu Mungkin bukan kita yang buat dosa tu Mungkin orang lain buat dosa tu Tetapi bila orang tu Buat dosa Kita pun diam eh? Bila kezaliman berlaku Kita pun diam Maka bila Allah Ta'ala turunkan bala Semua kena Tengok zaman Nabi Lut eh? Bukan hanya orang yang main belakang ni je yang kena Bukan yang homoseks ni je yang, yang diturunkan bala oleh Allah SWT. Eh, Semua kena. Jadi bila kita tengok kemungkaran tu berlaku Kita kena Kita kena tegah lah Kan? Ini masalahnya Bila kita dah bawa pergi ke Jakarta Kita dah bawa pergi ke UK Dah terang lagi bersuluh Itu memang Azmin Ali Ada pula seorang ketua pulih negara Mahathir ni Mengatakan bahawa Kabur Sedangkan dua ekor burung Yang membunuh abang kepada presiden Korea Utara tu CCTV dia rakaman tu daripada jauh lagi. Pihak polis kita boleh tangkap eh, warga Indonesia dengan warga Vietnam tu. Boleh tangkap. Perompak yang menyamun pakai pakai balaklava ni tutup satu badan semua. Polis kita boleh tahu siapa belakang tu. Boleh tangkap. <laughs> Hebat polis Malaysia ni. Tapi yang sedih ni ketua pulih negara Mahdi ni dulu. Kan? Eh? Dia kata, kamu ha? Janji nak bawa balik YOLO ha? Last kali, ujung tahun Ujung tahun, ujung tahun, dah tiga kali Ujung tahun, tak balik-balik Juga YOLO Orang yang sebenarnya menyelewengkan duit 1MDB Tak dihadapkan ke mahkamah ha? Yang jadikan meritam Datuk Seri Najib Dia pula yang kena Yang Zeti sampai sekarang Tak didakwa-dakwa juga Mana taknya, peguam negara Lantikan daripada Muhyiddin Yassin masih dikekalkan. Ketua Hakim Negara Lantikan Mahdi masih dikekalkan. Macam mana nak dapat keadilan pada Dato' Seri Najib? Eh, adakah Ismail Sabri tak boleh tukar? Boleh tukar. Tapi nak buat apa dia tukar? Kalau dia tukar, Dato' Seri Najib lepas, Dato' Seri lah jadi Perdana Menteri. Betul tak? Jadi kau rasa Ismail Sabri nak <tuh> biarkan keadilan berlaku ke Dato' Najib? No way. No way. No way. Jadi alasan yang paling mudah, dia cakap dia tak nak campur tangan. Padahal dia campur tangan lah tu. Kan? Kalau dia tak campur tangan, sistem perundangan negara akan melakukan keadilan. Dan tentu-tentu, SPRM dah keluarkan surat mengatakan 85 juta dalam akaun apa ni? Ni paisah. Dah dibawa balik. Eh? 715 juta. Eh? Daripada 715 juta yang diterima oleh keluarga Zeti Akta Aziz. Dalam akaun Taufik Om Aiman dengan Aziz Taufik. Suami dia dengan anak dia. Kan? Eh? Berapa juta yang dah dibawa balik? 66 juta. 65-66 juta. Dah dibawa balik. Ada penawaran? Tak ada. Sebab apa tak ada pendawaan? sebab Mahathir masih kontrol sebab Muhyiddin masih in control ini dia orang nak segerakan kes Dato' Sinajib supaya bila Dato' Sinajib jatuh hukum di peringkat Mahkamah Persekutuan dia tak boleh bertanding pilihan raya bila dia tak boleh bertanding pilihan raya maka pemimpinnya lemah Muhyiddin dan eh, apa ni MAE ni boleh terus dijadikan perdana Menteri dan akan ikut cakap dia ini eh, kita kena faham. Itu tujuannya. Itu tujuannya. Kau rasa kalau kalau Datuk Si Zahid eh, yang dia orang ni tak boleh perkotak katik kan? Eh? Nak jadi Perdana Menteri. Kau ingat uh, apa ni siapa nama? Muhyiddin Yassin nak sokong. Mahdi nak sokong. No way. Orang satu nak sokong. No way. Betul tak? Dia nak pemimpin yang lemah daripada kita Supaya dia boleh kontrol Supaya dia boleh pegang Hari ini kita kena faham Itu sebab kadang-kadang rakyat tak faham Kenapa UMNO ni sibuk sangat Nak buat pilihan raya Kita nak buat pilihan raya Sebab ini je caranya yang boleh menyelesaikan masalah Serahkan balik mandat pada rakyat Kalau rakyat mengambil keputusan Tak nak UMNO Okay, fine Kita jadi pembangkang yang berwibawa yang bermaruah daripada kita duduk dalam kerajaan kita tak boleh buat apa-apa pun yang baik untuk rakyat rakyat nak KWSP pun kau tak boleh lepaskan duit dia orang bukan duit bapa kita duit dia orang kau tak boleh bagi ha? macam mana semua nak kena dengar cakap Muhyiddin Yassin apa cerita Ada banyak cara nak pastikan rancangan Malaysia ke-12 boleh kita laksanakan. Kan? Ada banyak cara macam mana kita nak pastikan eh uh, bajet 2022 kan boleh kita teruskan. Ada banyak sumber dana. Kan? Kalau tak reti, tak tahu macam mana nak cari. Mintallah idea Datuk Seri Najib. Kalau dah malu, kalau dah nyaya Datuk Seri Najib. Nak minta nasihat pun kau malu, takut. Letak jawatan je lah Takkan negara nak kena Tanggung Akibat daripada kelemahan kau Kan ha? Letak jawatan Ubah parlimen Bagi laluan pada orang lain yang capable Kalau bukan Datuk Najib Bukan Datuk Zahid Tok Mat ada Apa masalah UMNO tak ketandung siapa pemimpin Ashraf Wajidi ada Kan ha? Apa masalah nak bagi syarat amdan dah tak boleh dah sekarang ni Nama dia pun dah rosak macam kiji. Sayang lah Sayang Nak mempertahankan satu manusia Habis rosak suat Okay. Hari tu. Ha. Dah tak akhir dah? Dah satu jam Oh satu jam Okay. Ini tentang Adi Awang ni Dia punya kenyataan Cuit vlog Sejak hari ini. Dan lepas tu nak komen tentang apa yang pasal apa hal, -hal dalam amno. Jadi sepatutnya Haji Hadi bukan komen hal dalam amno. Haji Hadi kau kena faham lah Dia dah tengok apa yang berlaku di Melaka. Hmm. Dia dah sedar dah. Alhamdulillah dia dah sedar. Hmm. Ha, itu hari kita cakap pas fikir banyak-banyak kena kerjasama dengan kita. Bila kita menang kat Melaka pun, kita tak angkuh. Kita cakap pentingnya kita kena kerjasama dengan PAS ni Kita minta PAS Kembali kerjasama dengan Kita melalui Muafakat Nasional Betul lah Tapi ketika tu dia angkuh Dia kata Dia masih nak teruskan kerjasama dengan Bersatu Cuba bayangkan eh? Bila dia nak kerjasama dengan kita Kita cakap kita tak nak Kita nak kerjasama dengan Mak Sabu juga Apa perasaan dia macam tu lah Apa yang Amno rasa Betul tak? Dia kena fahamlah. lah Kalau dia tak nak kerjasama dengan Mak Sabu Tak nak kerjasama dengan PAN Macam tu lah kita tak nak kerjasama dengan Bersatu Sebab kita dah bagi peluang pun Kita dah pernah kerjasama Kita ada ahli Parlimen lebih ramai daripada bersatu Kita bagi peluang Pada Muhyiddin Apa Muhyiddin buat pada kita? Dia tikam belakang kita Eh? Dia Bully kita Dia mainkan kita kat Sabah Duit kita kena tahan Macam-macam dia buat pada kita PAS tak kena PAS boleh buat Cuba kalau Muhyiddin mainkan PAS PAS pun akan sakit hati dengan Dengan Muhyiddin Betul lah ha. Jadi Sekarang ni dia dah Dah nampak Dia perlu kerjasama dengan UMNO Alhamdulillah lah tapi dia kena pilih lah. Nak laki lama ke, nak laki baru. Betul tak? Siapa? Nak laki lama ke, nak laki baru. Kalau dia nak laki baru, dia pergilah kat laki baru. Tinggal kat laki lama. Betul tak? Ha. Macam mana nak, nak suruh suami lama, berdamai dengan suami baru? Eh? Yang dia seorang nak kongsi dua dua lelaki. Tak boleh ah. Ha? Okey. Okey. Alright. Okey. Right. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.